Salam sejahtera Malaysia. Berita buruk untuk seluruh peminat penyokong AMNO. Apa yang buruknya, bekas orang besar AMNO telah membocorkan rahsia paling dahsyat AMNO sekarang ini. Beliau adalah bekas timbalan perdana menteri pada era kecemerlangan era. Uh, paling gemilang Amnu. Tidak ada sesiapa pun yang mampu menggugat Amnu pada ketika itu. Tetapi kali ini hari ini tuan-tuan dan puan-puan beliau dengan berani secara terbuka, secara rasmi dirakam di media telah menjadi viral di seluruh Malaysia malah seluruh dunia boleh mengetahui perkara ini. Beliau telah membocorkan satu rahsia yang memang menakutkan Amnu. Zaid Midi, Ahmad Maslan, Tok Matasan, Khalid Nordin uh, Siapa lagi? Uh, Ismail Sabri Yaakob, Ahmad Maslan Ini akan membuatkan mereka pening kepala Dan takut bukan main lagi Kerana bekas timbalan Perdana Menteri ini telah membuat analisa Beliau telah membuat kajian berfakta Beliau telah membuat kajian secara mendalam dan beliau telah membongkarkan satu rahsia paling berat untuk Amnu telan. Mungkin kalau dibandingkan dengan apa dengan uh, buat persamaan seolah-olah Zaid Midi mungkin terpaksa telan seekor gajah. <laughs> Kenapa dia terpaksa telan seekor gajah? Sebab berat untuk diterima. Apa tidaknya orang lama orang berpengalaman bekas timbalan perdana menteri era UMNO-BN ini kata dia yakin bukan yakin oh dia yakin ini ha dia kata pada pendapat saya dia kata begini ya jangan nangis 3 juta ahli Amno kamu jangan nangis belum kalah belum bertanding belum tahu siapa menang Pastikan kamu undi BN kalau kamu menang mau dorang menang. <laughs> kalau kamu tiba-tiba tidak -tiba undi dorang, anda apalah. Atau terpulang pada kamu. Dia kata, timbalan bekas timbalan uh, uh, Perdana Menteri ini dia kata. Ini bukan saya kata, dia kata. Musa Hitam. Ha. Ah. Musa Hitam kata pada pendapat saya. AMNO tidak akan mampu untuk tubuhkan kerajaan dan mungkin akan menjadi minoriti selepas ini. Kasihan sungguh Allah. Pada tahun 2018 mereka kalah tetapi masih menjadi kuasa besar. Okey, memang digeruni lagi. Tetapi kalau menurut pendapat daripada bekas timbalan perdana menteri ini, beliau kata AMNO akan menjadi minoriti. Wow. Minority maksud kata hanya beberapa puluh orang saja mungkin boleh menang parlimen. Jadi kalau dikasih senarai mungkin Zaid Damidi menang atau kalah belum tahu. Ah uh, Tok Matasan menang atau kalah pun belum tahu kalau dia tanding Ahmad Badu uh, Hamid Badur. Ha. Memang memang kau, -kau lah. Ah uh, memang kau kau. Okey. Malahan timbal uh, Perdana Menteri sekarang ini pun belum tahu lagi dia menang atau tidak. Kenapa? Inilah demokrasi. Suka hatilah kami mau pilih siapa. Yang penting kami nampak hasil kerja Memang kami pilih, tapi kalau hasil kerjanya tak ada, buat apa pilih? Ah, begitulah, itulah demokrasi. Tetapi yang pasti menakutkan Amno. Ini betul-betul tidak boleh ditelan. Susah mau talanlah, kerana dia sendiri, veteran Amno ini sendiri, timbalan, bekas timbalan perdana menteri ini sendiri kata pada pendapatnya, Amno tidak akan mampu tubuhkan kerajaan. Ah, nanti Amnu tiba-tiba menang kamu ungkit balik video ni pula. Bukan saya yang kata. Ini timbalan Perdana Menteri, bekas timbalan Perdana Menteri yang kata, yaitu Tangsi Musa Hitam. Bukan saya kata, dia orang Amnu. orang Amnu dululah, tak tahulah sekarang. Dia Dan dia kata itu secara terbuka, bukan secara tulis ke apa, secara terbuka. Dia kata, Amnu tidak akan mampu tubuhkan kerajaan dan mungkin akan menjadi minoriti. Apa pendapat kamu? Sila tinggalkan komen kamu. Dia sudah terlalu tua sampai dia cakap benda ni ka, ataupun memang betul benda ni boleh berlaku. Denyut Nadi, suara rakyat bergerak di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kalau kamu minat Manchester United pun boleh juga komen komen. Kita jumpa lagi. Bye bye Malaysia. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Saya selamat pagi pula. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ah, uh, memang lucu lah politik Malaysia sekarang. Betul-betul lucu. Kadang-kadang logik juga. Tapi pernahkah fikir orang yang betul-betul susah? ah, <laughs> uh, Ahmad Maslan kata begini. PRU Tengkuju. Kalau hujan pakailah payung. Tak payah ajar kami pakai payung... Kami memang lahir-lahir lagi... Memang dah pandai pakai payung kalau hujan... <laughs> Memanglah... Takkanlah pakai plastik pula... Aduh... Takkanlah pakai plastik... Takkan pakai envelope pula... Memang pakai payung... Masalahnya... Kamu pernahkah pergi tempat kami yang banjir... Kamu pernahkah datang tempat kami yang banjir... Saya ingat dulu kenyataan daripada bekas timbalan SPR itu Dia kata uh, semua sekolah-sekolah tempat membuang undi Pusat-pusat membuang undi semua memang sudah strategik Memanglah strategik Siapa kata tak strategik Masalahnya manusia kena jalan pergi tempat mengundi Bukan terbang <laughs> Bukan terbang Kena jalan pergi tempat mengundi Pakcik, makcik Dan bagi maci-maci, paci-paci yang suka sangat pilihan raya tu, mungkin tempat kamu ada MRT, LRT, KRT, T, semua ada. Kami nih, kalau banjir, ha, bukan pikir pasal membuang undi, pikir macam mana mau survive. Sebab kalau banjir di tempat saya mengundi, ha, oke. Okay. Saya saya jemput Zahid Amidi, Ahmad Maslan kah atau Matasan kah. Kalau banjir tempat kami, saya jemput kamu datang di tempat saya. Kita tengok sama-sama sekolah tempat kami membuang undi. <laughs> kamu tengok tempat tu, memang seronok kalau pakai payung kah? Ah, Bolehkah kasih selamat diri dengan payung? Di tengah-tengah kebimbangan PR15 diadakan pada musim tengkuju, Setiausaha Gung Amno Ahmad Maslan berkata, pengundi masih perlu cu, perlu keluar mengundi meskipun cuaca mendung. Ah, anak saya. Masuk saja, masuk saja. Ah, anak saya mau masuk tapi dia segan. Malu-malu kucing. Saya kata masuk saja sebab kenapa hujan sekarang? Hujan dah pacik. Sekarang ini bukan baru mau hujan, sudah hujan pun. Ah, ha, ada tempat yang sudah banjir pun. Ah, ha, pengundi masih perlu keluar mengundi meskipun cuaca mendung. Mendung. Menjawab soalan mengenai kesan iklim terhadap peratusan keluar mengundi, Ahmad Maslan berkata, hujan tidak sepatutnya menjadi alasan untuk tidak keluar mengundi. Memanglah, Pakcik Maslan. Eh, Maslan pula Pakcik Ahmad. Minta maaf. Maafkan saya memanglah paci amat. Kalau hujan pergi mengundi, tapi kalau banjir macam mana mau pergi mengundi? <laughs> macam mana mau pergi mengundi? Aduh, okey, boleh boleh juga kamu bagi alasan kasih pindah tempat mengundi di tempat yang selesa. Masalahnya kampung-kampung yang di tempat kami ini, kampung-kampung pengundi pengundi di pusat daerah mengundi kami ini. Semua naik air. Ha, jadi mau macam mana mau pergi buang undi? Ah, last-last. Ha, siapa punya penyokong yang sanggup mati? Sanggup mati untuk pergi mengundi dia menang. Ah, itulah. <laughs> okey, menjawab soalan mengenai kesan Uh, Ahmad Maslan berkata hujan tidak sepatutnya menjadi alasan. Jadi, okey. Okay. Bukan ada rusuhan pun dia kata Tak pernah ada rusuhan sepanjang 14 kali PRU diadakan di Malaysia Aman damai saja Apa kena mengenai rusuhan dengan banjir Rusuhan boleh lari Banjir macam mana <laughs> Ada kalau hujan, pakailah payung <laughs> Jadi, pakai apa? Pakai plastik gak? Kalau hujan, pakailah payung Jadi, pada saya, mereka perlu keluar mengundi Katanya, seperti dipetik Astro Awani <laughs> Lucu lah, aku rasa lucu betul-betul Ahmad juga berkata Dia menjangkakan jumlah keluar mengundi pada PR15 Boleh mencapai 75% <laughs> Paci Ahmad Maslan Dulu di Johor dan di Melaka tiada banjir tau Pak Cik. Ada Covid saja. Yang keluar mengundi sampai ke 75% Pak Cik. Anggaran lebih rendah daripada 82.32 peratusan rasmi keluar mengundi pada PRU 14 2018 yang lalu. <tuh> Pak Cik, Pak Cik Ahmad Maslan. Dengarkan dengan baik, kami merayulah. Kalau mau ke alasan, mau tunjuk kami tak payahlah tunjuk pakai payung. Nah, sekarang ini bukan sekadar uh, COVID yang kena fikir. Sekarang ini kena fikir tentang uh, banjir lagi, COVID lagi. Oke, okay, jadi sekarang ada dua perkara. Hujan, banjir dan COVID. <laughs> 75% ah uh, entahlah. Pada PRU 14, peratusan keluar pengundi berjumlah uh, yang men, uh, berjumlah 12,229,514 pengundi yang datang mengundi daripada 14,940,624 pemilih yang berdaftar. Ah, bagaimanapun peratusan keluar mengundi sebanyak 75% akan mewakili lebih daripada angka PR15 dengan aktara, angka rasmi daripada SPR setakat Ogos setakat ini mencecah sudah mencecah 21 juta orang. Wah, kerana ada yang berusia 18 sehingga 20 tahun. Okey. Aman Maslan berkata anggaran itu berdasarkan bilangan pemilih berdaftar yang lebih tinggi termasuk mereka yang mempunyai cuma sedikit minat dalam melaksanakan hak mereka. Uh, katanya mereka jenis tak kisah apa berlaku di kiri dan kanan mereka Mungkin malas nak ambil bahagian dalam proses demokrasi Jadi saya ramalkan secara pribadi mungkin yang keluar mengundi adalah 75% Bukan tak kisah pakcik Bukan tak kisah orang-orang yang tidak mau pergi mengundi itu bukan tak kisah Tapi dia malas sudah Dia sudah malas mau melayan sudah Dia malas sudah Undi, lepas itu lompat, lepas itu tumbang, lepas itu, ah macam-macam. Undi tumbang, undi, uh, undi tumbang, lepas tu lompat, lepas itu, ah, uh, ah, uh, bikin pening lah. Jadi. Ramai orang kata ah bikin apa lagi mau pi mengundi. Tapi saya kata pergilah mengundi. Ah kasih menang kamu punya parti. Kalau kamu mau amnu menang kasih menang amnu. Kalau kamu mau PKR menang kasih menang PKR. Ramai ramai keluar mengundi kecuali banjir. <laughs> Kalau banjir dan membahayakan nyawa panggil EPM panggil polis kah tentara kah ambulans kah bomba kah apa panggil minta tolong. Jangan Jangan pula beranang kamu pergi mengundi bahaya aja bahaya tahu. Okey. Tapi kalau ada yang sanggup ambil pakai helikopter, ah, mungkin oke okay lah. <laughs> Okey. Mereka yang tak keluar mengundi itu secara tak langsung telah menyerahkan hasrat mereka itu kepada mereka yang keluar mengundi. Walaupun itu tidaklah yang setepatnya. Tapi kalau mereka tak keluar, itulah yang boleh disangkakan Jelasnya. <laughs> Sangkaan kamu mungkin kurang tepat kali ini yang betul-betul tepat adalah mungkin sudah bosan dengan dengan lompatlah apalah caca merbalah sekarang. Okey. So apa pendapat kamu? Pakai payung ah. Ha? Terima kasih Pak Ahmad Maslan, terima kasih sebab ajar kami pakai payung kalau banjir, kalau hujan. Oke, okay, kami akan pergi mengundi kecuali banjir. <laughs> Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, ramai-ramai kita pergi mengundi. Laksanakan hak kamu. Denyut nadi suara rakyat. Bye-bye.